Tular satu rakaman yang memaparkan detik juruterbang pesawat Firefly Airlines yang bertindak untuk mengiringkan badan pesawat berkenaan ketika melakukan pendaratan di Lapangan Terbang Antarabangsa Langkawi (LTAL), susulan ribut dan angin kencang yang melanda pada petang Ahad. Rakaman tersebut telah dimuat naik di laman Facebook dan pesawat berkenaan dilihat terbang dalam keadaan mengiring sebelum mendarat di lapangan terbang berkenaan. Tindakan juruterbang itu telah meraih pujian warganet apabila dia dikatakan menggunakan teknik crosswind landing untuk mengawal situasi itu. Dalam pada itu, video tersebut juga memaparkan keadaan cuaca yang tidak baik dan angin bertiup kencang sekaligus menyukarkan pendaratan. Meskipun dalam cuaca yang tidak menentu, juruterbang itu berjaya melakukan pendaratan dengan lancar. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata warga maya memuji kapten pesawat itu yang cemerlang mengemudi pesawat berkenaan dan terdapat juga yang menzahirkan rasa syukur kerana pesawat tersebut dapat mendarat dengan selamat.